Berita menarik kita yang pertama adalah tentang Superman Legacy casting news. Jadi DC Studios telah menggemparkan sosial media minggu lepas dengan mengumumkan bahawa pelakon David Corenswet dan Rachel Brosnahan bakal memainkan watak Clark Kent, Superman dan juga Lois Lane di dalam filem Superman Legacy 2025 arahan James Gunn. Pengarah James Gunn telah menambah, they are not only both incredible actors but also wonderful people. Filem Superman Legacy bakal ditayangkan di program seluruh Malaysia mulai 10 Julai 2025. By the way, satu interview daripada pelakon David Corenswet bersama laman Entertainment Weekly dari tahun 2019 keluar hari ini, di mana dia di-quoted mengatakan, "My pie in the sky ambition is definitely to play Superman. I would love to see somebody do an upbeat throwback. I loved the Henry Cavill dark and gritty take, but I would love to see the next one be very bright and optimistic." Jadi untuk segmen ni aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang pelakon David Corenswet berjaya mengalahkan Nicholas Hoult dan juga Tom Britney untuk watak ikonik Superman, while at the same time pelakon Rachel Brosnahan dilaporkan telah mempunyai uji bakat terbaik di antara pelakon-pelakon wanita dan berjaya mengalahkan Emma Mackey serta Phoebe Dynevor untuk watak ikonik Lois Lane. So silakan. Okay, first kali nak cakap memang aku sangat happy lah with this final decision pada diorang ni, sebab even back masa kita ada 6 calon, 3 calon, kita duk bedah-bedah yang duk teka, speculate siapa akan dapat. Aku rasa ramai memang, at least on our side, memang kata David Corenswet tu is the first choice lah, even among the BuzzPop guys kan. So aku reiterate balik kenapa aku suka this choice lah. Macam kata, number one, he is a good thing yang dia body of work dia it's not that big so dia tak terkenal sangat. Kalau tak, dia kan jadi that Nicolas Cage effect macam cosplay. So it's really good that he's an unknown. So aku memang suka gila that fact. It has to be a new actor. Lepas tu, apart from that, I mean, if you talk about, okay, ni maybe aku tak tahulah, maybe ni sebab fan pandai edit ke gambar si Corenswet ni. Tapi kalau kau tengok setengah angle nampak macam Cavill. Setengah angle nampak macam Christopher Reeve sikit pun ada. Lepas tu setengah angle nampak macam Brandon Routh pun ada sikit. So macam dia punya look tu embodies the look of the Superman yang is generally Superman yang kita semua suka. Tinggal nak nampak macam Dean Cain tak mampu nak buat. Sebab itu nampak macam asil sangat kan. So memang even in the looks department, how can you complain? Yang suka Cavill pun will be okay with this guy. Seriously. So yeah, he nails the look and memang cun sebab dia tak terkenal sangat. And kita pun tahu he's a big macam Superman punya fanboy juga. So these are all, bagi aku is a really really good start. Aku ingat masa James Gunn announced dia punya DCU won't be a continuation of the DCEU. Tu ramai orang kata okay, nak buat baru, nak buat benda semua kan, tengok dia punya casting dulu, takut dia casting pun dah jahanam. And that was the worry, even untuk aku pun that was the biggest worry. But bila ayam tambatan DC which is Superman, aku rasa casting pun dah perfect gila. The DCU is on the right track, man. So credit where it's due lah. We were so skeptical and concerned about the Superman casting especially kan. So they nailed it lah. Again, credit where it's due. The other one pula is okay pasal Rachel Brosnahan kan. So for Lois Lane ni, aku tak ada lah put too much stock into it. Sebab terus terang cakap, bila aku tengok cerita Superman, aku nak tengok Superman tumbuk another alien into a building. So aku tak peduli sangat pasal the Jimmy Olsens lah and all the Lois Lane lah apa semua. But I have to say, number one yang, okay, kalau tadi David Corenswet is aku punya number one choice. Tapi untuk Lois Lane ni pula, aku punya number one, dia number one tak nak, is sorry to say si Emma tu. So aku tak nak
I don't want a Margot Robbie 2.0 tau. Sebab dia memang dah oversaturated. She's everywhere tau. She's everywhere. And of course it's not macam Emma punya fault kan. Tapi dia nampak terlalu macam Margot Robbie sangat. So Margot Robbie everywhere tau. So yang tu memang aku punya first choice untuk tak nak dapat. And yeah, it turned out great in that sense. Lepas tu yang Phoebe tu pun aku tak tahu kenapa. Bila aku tengok dia terlalu, you know, your young bombshell sangat tau. She looks like the person who takkan pandang Clark Kent for 2 seconds pun. Dia lalu sebelah Clark Kent, probably thought this guy was a doorman ke apa benda ke and whatever kan. No way someone yang, you know, I know it's superficial, so kita cakap saya casting kan. But no way someone that looks like that gila bombshell supermodel young blondie macam tu dia macam nak pandang this spectacle reporter yang tak ada duit sangat kan. So that'll be too unbelievable. So by process of elimination, bagi aku it's really good lah yang Rachel got the role. But having said that, dia bukan pasal process of elimination sahaja, sebab you know Rachel Brosnahan pun is very easy on the eyes. She's very pretty juga. And apart from the prettiness, and I know ni movie pasal David Corenswet yang Superman kan. Tapi kau cakap saya body of work, Rachel ni yang lagi super sebenarnya. So dia punya acting chop and the pedigree of dia punya body of work tu is way beyond David Corenswet. Sebab especially in the TV department, so she's been everywhere daripada Grey's Anatomy, Good Wife, CSI Miami pada episod ada dia, Gossip Girl, House of Cards, critically acclaimed, Orange is the New Black, critically acclaimed, and you know the Marvelous Miss Maisel tu tak payah cerita lah, yang ni dia menang banyak gila awards for that show lah, including the Golden Globe tu semua. So yeah, even though she's the Lois Lane to David Corenswet Superman, tapi on acting pedigree, resume, Rachel ni yang super tau. Which is good, pasal apa? Sebab as far as David Corenswet is concerned, dia kena carry the more action, stoic punya stuff lah benda semua sebab he's Superman. So it's very good dia punya set cast someone yang acting resume dia sangat in-depth, sangat power, sebab dia pula can carry, maybe Rachel can carry the more emotional parts to humanize the Superman character tau. So aku memang boleh nampak that dynamic working tau. On one part you have a guy rupa memang aura sebiji Superman. Then you have a Lois Lane yang power gila berlakon, berpengalaman gila berlakon untuk carry the emotional weight of things, untuk humanize that David Corenswet Superman. So this is the dynamic duo man. Aku rasa this is the best possible pairing lah. Sebab kalau kau fikir our concerns when we first dengar James Gunn nak reboot, nak buat dia punya DCU, imagine all the worries we had masa tu and what we got now. This should be a really, really good news to DC fans and general comic book fans and movie fans all over though. So hands down, no doubt in my mind it's a good news ini. Alright. Aku memang terkilan sikit bila orang cakap Rachel Brosnahan tu nampak macam tua lah daripada David. Are they like that far in age dalam research kau, or dia like lebih kurang sama? Here's the thing, I didn't even research the age because it really doesn't matter tau. Sebab when you start to berlakon kan, that really goes out the window. Because sekarang ni, you know, kau just tengok dia in the context of macam different movies, so tengok dia punya photoshoot lah benda semua kan. They could easily age David Corenswet. They could easily make Rachel a lot younger tau. So pada bila every movie yang kau tengok, no one is acting their age tau. Almost no one is acting their age, and korang tak perasan pun. So aku tak rasa benda ni akan jadi faktor langsung. Because when you are a good actor, that's the thing, you act, you know, you are not playing yourself. Kau rasa dia terlalu tua, makeup department, clothing department, wardrobe department, benda semua, and dia punya acting chops, kadang-kadang dia punya memek muka and gaya dia
gaya percakapan dia semua and dia punya demeanor, tidak kau akan nampak dia muda gila. So easily done by quality actor. So yes, aku tak research pun umur dia orang, because that so does not matter when it comes to movies. Kau takkan perasan pun the difference nanti. Nice. By the way, untuk mereka yang curious, umur Rachel Brosnahan adalah 32 tahun, manakala umur David Cornsett ialah 29. Jarak 3 tahun je. Tak adalah jarak. Sikit tu. Alright, untuk soalan kedua adalah untuk Duan ya. Kalau kau tengok overlay dekat sebelah bawah kiri tu, kita nampak yang Superman Legacy bakal ada dua adik-beradik Skarsgård tengah bergaduh siapa nak jadi Lex Luthor. Dua-dua tengah botak sekarang. So, apakah pendapat anda tentang adik-beradik Alexander dan Bill Skarsgård mungkin memainkan watak ikonik Lex Luthor, serta fakta bahawa Superman bukanlah adiwira pertama dunia DCU, tetapi dia akan wujud di dalam sebuah dunia yang sudah dipenuhi adiwira seperti The Authority. So, silakan kaki komik kita, Duan. Aku rasa dorang kalau nak cast Lex Luthor dah kena bagi kat Jason Statham lah, sebab dia botak kan. So jadi Lex Luthor lepas tu dia boleh gaduh lah kan. Dah sonok sikit orang bergaduh kan. Tak adalah. Kalau aku diberi pilihan antara adik-beradik Skarsgård tu, aku ambil yang muda tu lah, yang jadi It tu. Sebabnya dia punya sebab dia punya umur tu, aku rasa dengan rupa dia tak jauh beza dengan pelakon Superman dengan Lois Lane lah kan. So jarak dia tak berbeza sebab ni fresh Superman yang baru. Dia sedang pun nak yang pelakon muda ganti apa. Tapi itulah, dalam sejarah filem Superman, Lex Luthor selalu lagi tua pada Superman tau. So nombor satu, Superman lama 78, aku nampak Lex Luthor lagi tua. Tua lah, aku boleh nampak memang dia tua banyak daripada Superman. Lepas tu yang kalau kau tengok Kevin Spacey jadi Lex Luthor pun kau nampak dia tua lagi pada Brother Rook. Sebagai CV memang tua kan. Cuma Batman vs Superman jadi Lex Luthor dia muda. Cuma dia punya Superman mungkin lagi tua ataupun tak jauh beza lah dia punya umur. Cuma kali ni aku rasa kalau ala-ala nak go fresh look kan, nak semua muda, so better ambil Lex Luthor yang muda lah, which is yang jadi It tu lah kan. Sebab dia pun by the way Duan, Alexander Skarsgård abang tua dia is 46 tahun, manakala Bill pula baru 32. So Bill sama-sama umur dengan Rachel Brosnahan iaitu Lois Lane. Silakan. Bill yang It tu kan? Bukan? Bill yang berlakon dalam It tu. Manakala Alexander berlakon dalam Tarzan dari tu dengan Margot Robbie. Sebab dia tu nampak tua lah. So macam tak kena lah. Hopefully dia ambil yang Bill lah. Sebab aku rasa Bill tu buat masa sekarang ni, aku rasa dia lakonan dia banyak dalam filem-filem yang box office lah. So kau dah tengok dekat John Wick pun, so aku percaya dia boleh bawa watak Lex Luthor. Kalau watak It yang gila tu pun dia boleh bawa dengan fresh vibe. Dia tak ikut It lama, dia buat style dia sendiri. Kau bayangkan apa yang dia what he will put on the table for Lex Luthor, mesti dia akan buat style dia yang lain. Tapi dia tak adalah Kid is coming, tak ada macam tu lah. Aku tak rasa dia akan buat macam tu lah. So tapi dia akan buat new style of Lex Luthor kan. Hopefully yang kita tak nak tengok lah. Tapi lepas tu dia punya karisma tu, dia tu memang kalau jadi orang jahat memang jadilah. Jalan John Wick, dia kalau orang jahat memang jadi. Lepas tu dia nampak bijak kan. Kenalah dengan dia pun kurus, Superman sekarang pun kurus. So aku rasa elok diorang cast dia tu lebih sesuai daripada abang dia. Sebab abang dia satu tua, satu lagi badan dia besar sikit kan. So kalau range umur tu, so aku rasa betul-betul kalau audience tengok memang this new line of Superman lah. So hopefully dapat dekat Bill lah, Bill Skarsgård. Aku tengok Bill dalam John Wick, aku benci gila tu. Aku rasa nak lempang dia. Villain yang berjaya. Betul. Dia berjaya. Alright, so
kita ada beberapa komen yang menarik daripada penonton di rumah. Pertama daripada Amirul Farhan yang bertanya, apa pendapat panelis kalau Austin Butler dia pun kan botak dalam Dune. Aku rasa dia terlalu pretty boy lah. Nak jadi Austin tu dia kalau kau tanya aku kan, dia macam cover. Dia kalau Melayu dia poyo lah. Dia cover cakap pun, kau tahu cakap Poyo macam ada emas dalam mulut. Cakap tu macam ada emas dalam mulut. Kontrol sangat. Lepas tu kat red carpet dekat apa Amy ke mana aku tak tahu lah kan. Oh semua muka dia macam apa benda lah kau ni kan. Satu nyampah. Aku tak boleh lah. Walaupun muka dia sebenarnya, muka dia ada iras dengan Bill tau. Ada iras, kau tengok ada iras. Tapi kalau dari segi karisma, character wise, dari segi lakonan, aku tak rasa dia boleh bawa Lex Luthor. Kalau Bill memang, dia boleh berlakon jahat. Kalau dia orang jahat, memang komisi, memang kau pun sakit hati tengok dia. Kau tak suka dia. Memang sebab tu pelakon yang bagus lah. Betul. Sebab bagi Bill lah. Aku rasa Austin Butler terlalu muda. Tak nak. Aku tak berminat kalau Austin Butler nak jadi Lex Luthor. Alright, so apakah pendedahan pertama korang kepada lakonan David Corenswet? Pada aku was Hollywood. Masa zaman pandemik hari tu aku sempat layan dekat Netflix pasal cerita Ryan Murphy dengan Netflix. So nampak dia ni jadi sebagai the lead in the story was very very convincing. Dah lah cerita tu cerita retro set in the 1920s ke 1930s. So orang pakai suit, orang pakai topi. So it's like classic Clark Kent look lah. Pada panelis lain, korang pernah tengok tak David Corenswet berlakon ataupun ni first time korang who? So silakan. Dia ada dalam Pearl kan. So kalau korang cukup kenal aku ni, aku lah semua duk kata Pearl tu best lah benda semua kan. Tapi macam aku takut tengok cerita takut-takut ni sorang-sorang dah. So makanya aku tak pernah lah tengok David Corenswet berlakon. Tapi itu macam aku cakap lah, that is my hope tau. Aku memang tak nak orang aku kenal. So in a funny way juga, it's perfect casting untuk aku. So aku memang tak tahu dia punya body of work tau. Just how I want it. Okay, so dengan itu kita ke soalan yang seterusnya daripada Wan Faris yang bertanya, Superman Legacy efek juga ke dengan writer strike? Nasib baik bahawa penulis filem ini adalah pengarah dia juga, iaitu James Gunn. Dan James Gunn cukup pandai yang by the time dia habis post production Guardians of the Galaxy, dia make sure juga dia habiskan menulis skrip untuk Superman Legacy. Satu hari selepas dia habis tulis skrip tu ataupun dia send it in kepada studio, barulah writer strike bermula 2 bulan lepas. So timing dia tu cantik lah. Memang James Gunn, the pengarah, tahu bahawa penulis James Gunn perlu habiskan in time for the writer strike. So nice timing. So produksi ini tidak dikacau oleh writer strike. Everything will go on as planned dan hopefully kita akan dapat tonton filem ni tahun 2025 nanti. Alright, seterusnya Shin Satsu bertanya, korang harapkan villain Superman mana je yang akan muncul dalam versi DCU James Gunn ni selain Zod ataupun Doomsday lah, sebab watak dia orang selalu je menyerlah. I think aku harap ada Brainiac lah dengan Bizarro versi filem. You know, besides Lex Luthor. Duan, apa pendapat kau? Aku rasa aku pun nak Brainiac, tapi bagi aku Brainiac terlampau awal lah. Sebab dia antara villain yang boss level lah. So untuk first film ni, kau tahu lah kalau filem Spiro ni dia selalu disposable dia punya villain kan. Kalau first keluar ni mesti mati lah apalah. So unless kalau dia buat Brainiac tu macam siluet ke, dia buat muncul kejap ke, so ataupun dia tak kalah lagi ke, dia boleh akan next film, macam tu okey. Tapi kalau dia nak matikan villain dekat dalam first film, tak payah buat Brainiac. Tapi kalau kau nak buat Bizarro boleh, sebab Bizarro dalam, kalau diikut komik Superman All Star, Bizarro memang ada. So aku rasa kalau dia buat Bizarro memang kena. Cuma Bizarro kat dalam Superman All Star tu dia dah macam dah kenal Superman, dah jumpa Superman, dia dah ada dunia dia sendiri. Cuma dia Superman pergi kat dunia dia nak tolong Bizarro macam tu lah. So kat dalam ni maybe dia akan first time berjumpa lah. Tapi aku rasa kalau Bizarro takut hati orang macam, apalah villain dia sama power ke apa semua. Takut hati orang pedihkan kan. Tapi padahal Bizarro tu sebenarnya dia opposite of Superman. So dia macam kelakar sikit kalau Superman.
laser eye dia macam mata dia apa bukan laser apa benda lah. Ice. So kalau Superman dia Ice. ice kan. So kalau Superman buat breath ice breath tu dia punya fire breath. So dia bertukar semualah. So aku sebenarnya kalau dia buat Bizarro aku lagi suka lah, sebab at least dekat dalam komik All Star tu dia ada. Cuma sebab tu lah takut nanti orang kata tak versatile lah apa lah kan. So depends lah. Tapi kalau nak buat Brainiac, kau jangan buat dia disposable lah, ataupun expendable untuk first movie ni. Buat dia macam big boss lah, macam tak turun lagi ke apa ke, bagi introduction ke untuk okey lah. Nice. Tapi nak kena ada Brainiac. Maknanya akan datang kau kena Brainiac tu kena dalam kau punya plan. Oh, dia macam set up lah. Set up for Brainiac. Yes. Okay. Alright, seterusnya Munif, apa pendapat kau sekiranya Jason Momoa tampil sebagai Lobo dalam Superman Legacy? Honestly speaking, that's aku punya first choice lah. Bukan pasal itu karakter yang aku paling minat, tapi memang kalau macam Duan cakap, kau boleh kita tengok Brainiac lah, of course kan, macam it's high time. Tapi it'll be weird kalau he's the first villain. He is not a first villain kind of villain lah, macam tu kan. Lepas tu, and aku pun agree ke dengan Duan. So aku fikir aku pun macam menarik ke kau tengok, Bizarro on the giant screen. Tapi aku rasa lately apa, so macam banyak macam the hero and the villain tu macam equal or opposite, so macam tu kan. So aku rasa that fight or that presence on screen tu dia takkan won't be as interesting tau. You just nampak Superman and a counter Superman kan. So how many times have we seen that shit kan? So yeah, which leaves me with aku rasa Lobo would be great. Tambah pula kau dia memang cast Jason Momoa as Lobo. Lepas tu James Gunn pun dah cakap dia tak nak buang masa with all this setup. It's a Superman yang memang in the world yang dah full of heroes dah. So why not go a step further and tak payah, stay at the first and second gear, go to the fifth gear, which is also introduced yang, cosmic beings pun are known already in the universe tau. So kau tak payah macam fikir macam mana nak ease in Green Lantern, nak ease in Martian Manhunter apa semua kan. Kau tunjuk meta-humans, heroes, cosmic entities known in the world. Tak pun heroes already known, tapi Lobo akan datang, will be the introduction to the perihal cosmic dalam DCU tu. So aku rasa he just works on so many levels for this iteration of the DC cinematic universe. My top pick would be Lobo. Okay, so kita ada beberapa soalan lagi. Soalan seterusnya adalah berkaitan dengan San Diego Comic Con tahun ini. Betul ke Marvel dan DC tak hadir di FDCC 2023? Okay, so basically aku rasa minggu lepas social media gempar pasal MCU ataupun Marvel Studios bersama dengan Netflix dan juga Sony telah mengumumkan bahawa mereka bakal skip San Diego Comic Con tahun ini. Kemudian aku rasa melalui Instagram last weekend juga pengarah James Gunn mengatakan bahawa dia tidak akan turun padang ke San Diego Comic Con, dan DC Comics tidak akan terlibat pasal diorang tak selalu bergaduh booth dengan Marvel Comics. Tapi Warner Bros masih akan ada. So Warner Bros Discovery will still be in attendance. Cuma James Gunn tak turun padang dan DC Comics tak turun padang untuk buat booth komik mereka. So nampaknya San Diego Comic Con tahun ini mungkin agak hamba ya. Kita tak ada berita MCU, tak ada berita DCU, berita Netflix dan Sony pun tak ada. Therefore tak ada apa-apa dari Spider-Verse. Nampaknya it's just gonna be a regular comic book convention je lah dengan cosplay. Back to basic kali. Yes, back to basic like the 70s. Seterusnya Nadzru bertanya, any news from Henry Cavill? Adakah The Witcher season 3 akan jadi season terakhir? Yes, The Witcher season 3 adalah season terakhir untuk Henry Cavill. Sekarang dia akan fokus kepada, aku rasa dia masih in production tentang The Ministry of Gentlemanly Warfare. Yes, The Ministry of Ungentlemanly Warfare. Dia tengah buat tu dengan pengarah Vince Vaughn. Dan dia juga still Matthew Vaughn lah. Sorry, Matthew Vaughn. Matthew. Vince Vaughn pelakon. Itulah, aku lupa.
So besides the Ministry of Ungentlemanly Warfare, dia juga sekarang tengah buat projek adaptasi Warhammer 40K, sebuah game yang sejak tahun 1980-an lagi menjadi siri TV live action di Amazon Prime Video. So Henry busy dengan job walaupun bukan Superman related ataupun Witcher related. Dia akan jadi inilah sentry kat dalam Marvel. Sentry. Aku nak dia jadi Apollo dalam Authority tu, baru best. Tak boleh. Captain Britain lah. Captain Britain boleh kena pada British kan kena. Alright, seterusnya kita ada soalan pedas daripada Caleb Paul yang bertanya, bolehkah DCU overthrow the MCU in the next 3 years? Apa pendapat kau? Kita mulakan dengan, silakan Tuan. Susah lah sebab DC dah banyak kali reboot kan. Macam komik dia jugalah banyak kali reboot. New 52 lah, Rebirth lah, apalah. Dan reboot lagi. So bila kau tekan reset button kan, macam kau nak pick up balik benda yang dah establish, yang tak pernah reset lagi setakat ni, ongoing, even though banyak yang flop sekarang ni, zaman dia flop tapi still ongoing. So foundation tu dah ada tau. So kau nak lawan benda yang dah kukuh macam tu, even though tengah hiccup ke apa kan, agak susah. Bukan tak boleh, susah. Bukan masanya sekarang ni. Sekarang bukan masanya lagi. Sebab apa? Kau bayangkan dulu kau ada Superman yang tak ada perfect, tapi favourite Superman macam Henry Cavill, ada Batman yang favourite, Wonder Woman pun kira favourite juga, Aquaman pun out of nowhere macam jadi favourite, The Flash pun sekarang jadi favourite. Pun still tak boleh nak overthrow MCU. Sekarang kau nak start from zero balik, start from scratch balik, kau tak nampak lagi benda tu. Tak ada bukti lagi yang boleh. Sekarang ni senang cerita tak boleh lagi buat masa ni. Tapi akan datang kalau semua dah establish, just kan nak buktikan setiap filem yang dia bawa tu dah jadi Superman, jadi Batman, jadi karakter semua, pelakon semua likeable, semua jadi kat situ barulah kau nampak dia boleh overthrow Marvel ke tak. Itu pun agak susah sebab aku dapat bayangkan phase 5 sekarang ni maybe Marvel dah akan start balik. The moment nanti ada Avengers, aku rasa Marvel jadi macam dulu balik. Aku rasa ada punya prediction lah, tak tahu betul ke tak. So kita tengok lah. Okay, seterusnya Munif, pendapat kau, MCU sekarang agak lesu, bolehkah DCEU dengan pemain import James Gunn daripada MCU, bolehkah mereka mencantas dalam leaderboard? Silakan. Aku rasa whether DCU ni boleh atau tak boleh cantas MCU is completely dependent on the MCU. Sebab sekarang ni or rather, adakah MCU akan membiarkan dirinya dicantas DCU? Sebab hopefully dalam next phase, macam Duan cakap, maybe the next phase, the Marvel yang kita kenal tu akan kembali kan. Macam so phase 4 ni is just dia berehat kejap ke apa kan. But of course speculation lah. But talking about what we know now, what we have experienced now, you know, pasal this DCU versus MCU ni tak tahulah. Sebab dia ada banyak angles you can look at it. Number one, MCU yang asyik duk tank diri dia sendiri sebab dia banyak sangat bawa woke agenda. Bukannya DC or Warner Brothers yang pergi sumbat dalam MCU sendiri yang buat. Lepas tu MCU sendiri yang pergi badutkan one of dia punya Trinity characters, the founding Avengers, which is Thor. MCU juga decide untuk, walaupun dia ada lagi banyak movie and TV content daripada Infinity punya saga, tapi dia pilih untuk promote dia punya big bad in just one TV series. Yang tu pun bukan Warner Brothers yang buat, MCU sendiri yang buat. And the big bad tu dah lah tak di-introduce, tak di-establish connection dengan mana-mana other IP. And first kemunculan dia in the big screen dia kalah dengan semut. Yang tu pun bukan Warner Brothers yang buat. Yang tu MCU sendiri yang pilih. So MCU is MCU's worst enemy tau. And kalau DCU nak boleh potong MCU, the truth is that DCU can do their best. Tapi kalau the MCU gets back to their best, memang susah atau tak boleh potong lah. Tapi at the same time, kalau MCU even into the phase 5 dia continue dengan trend dia yang tak nak promote connection, tak nak hype up the big bad, banyakkan lagi isu woke,
then it'll be no surprise yang DCU akan potong, tapi dia akan potong mostly sebab orang reject di MCU. Bukan mesti DCU tu sangat. So macam kata, at the end of the day, everything is in MCU punya hand. But having said that juga, there are another unexpected effect where aku rasa benda ni panelis BuzzPop pun dah lama cakap yang maybe MCU ni pun one of the things yang orang kata macam suffering from success kan, is that dia tak ada competition. In the cinematic universe punya arena ni, dia memang kong kutuk movie dia ke, kong puji movie dia ke, dia numero uno. Tak dapat dinafikan. So the irony is that kalau DCU tiba-tiba perform bawah James Gunn, benda tu maybe jadi a catalyst untuk MCU get their shit together. Kewujudan competition tu akan buat MCU lagi baik daripada phase 4 or whatever ni sebelum ni dan and beyond lah. So it's really really hard to tell. So the rise of DCU could make MCU better, or the rise of DCU boleh memotong MCU, and maybe MCU yang tank diri dia sendiri, we don't know. Tapi ada satu benda yang kita boleh cakap with 100% assurance and confidence is that I am happy and it's good yang MCU will have competition again. Dengan itu, harap-harap dua-dua MCU and DCU akan jadi best and all the fandom win. That is the best case scenario. Aku setuju. At the end of the day, kalau both DCU dan MCU maju, kita fans yang menang. Tak guna gaduh guys, tak guna gaduh. Lebih baik kita sayang semua. Alright. So seterusnya kita ada 4 lagi soalan. Shin Satsu bertanya, korang rasa ada chance ke Ezra Miller kembali ke DCU? Sebab kalau berkaitan dengan post-credit dalam Flash kan dia ada dekat universe yang lain. Unfortunately dengan The Flash semakin merudum, sekarang nak masuk minggu ketiga, I don't think so. Pasal tak ada orang nak tengok Ezra Miller jadi The Flash nampaknya. Dia Shin, dia macam ni lah kau nak jawab soalan ni kan. WB took a big gamble sticking to a very well-known, high-profile, not just a criminal, tapi a sex cult leader and a woman beater. So they took a big risk sticking to this guy, and the movie is tanking. Kau rasa from a business standpoint, will they stick to him? I'll be very surprised if they do. I'll be very, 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 never say never, betul, but I would be very surprised if they do. Ya. Soalan yang berkait adalah daripada Wan Faris yang bertanya, betul ke filem The Flash ni akan kena tarik dari sinema sebab kutipan hampir? Jawapan dia simple bro. At the end of the day, cinema is a business. Kalau kau dah masuk minggu ketiga, kau letak dekat IMAX pun tak ada orang nak tengok, kan rugi je. Lagi baik kau bagi dekat MI7 ke, kau bagi dekat Oppenheimer ke, kasih kat Barbie ke. So dia dah tak perform nak masuk 3 hujung minggu dah. Kalau aku pemilik sinema pun, aku pergi bagi dekat Mission Impossible dia. Pasal aku tahu Tom Cruise boleh buat duit. Logik lah kan. So sama ada ni keputusan Warner Bros ataupun ni keputusan cinema owners di seluruh dunia, it is just dollars and cents and it is business. Nak buat macam mana? Aku rasa lebih kepada sinema kot. Sinema yang sebab movie baru akan keluar, so diorang sendiri akan cut. Macam mana kat Malaysia, kalau cerita Melayu kau boleh survive 2 minggu je. Yang tak semengah tu lah. Macam kalau polisi pun boleh lama-lama kan. Tapi kalau yang lain tu memang 2 minggu ke. Ada yang pernah, ada seminggu pun ada. So sebenarnya decision semua dekat sinema. So it's a matter of time je. Memang aku rasa tak lama lah. Flash lepas ni minggu ni pun aku rasa banyak keluar. Masa kena next week tak ada dah kot. Dia terus direct stream. Turun padang habis lah. Mission Impossible turun padang, bye-bye lah. Bye-bye Flash. Bye-bye lah. Seterusnya soalan untuk panelis BuzzPop. Korang tak pergi ke Nihon Matsuri dekat Bukit Jalil? Aku pergi. Aku tak tahu tapi Duan pergi. Sila Duan, laporan dari aku aku rasa okey lah sebab dia buat event dia macam nak cakap dia mimik yang Nihon Matsuri dekat Jepun, tapi dia tak. Aku tak nak pergi Nihon Matsuri yang dia original dekat Jepun. Aku tak nak pergi. Tapi aku dapat rasakan dia cuba nak
samakan suasana tu. Dan aku rasa sangat bagus lah. Cumanya dia punya tema semua okey. Cuma orang kat sana semua orang Malaysia lah kan. Orang Cina, orang Melayu kan. So orang Jepun aku tak tahu, kalau ada orang Jepun aku tak tahu. So dia macam more to cosplayer punya event jugalah. So dia yang shocknya sebab dia ada yang makan-makan tu, so makan-makan tu macam aku nampak macam makanan Jepun-Jepun sikit lah kan. Okey lah, tapi dia ada juga ada aktiviti badan macam aku tak spend lama sangat lah, berapa jam lepas tu aku. Tapi untuk kau rasa macam kau nak kasih appetizer sebelum kau pergi the original Mosseri kat Jepun next year ke apa, bolehlah kau try ni sebagai buka dimah lu, usia-usia lu kan. Nanti kau pergi kat sana, sebab aku boleh jamin lah the original Mosseri kat Jepun lagi gila babeng lah kan. Macam mana kau pergi songkran, kau songkran kat Malaysia tak sebelah songkran kat Thailand macam tu lah. Kau boleh mimik lah tapi takkan sama lah. Betul. Dia macam kau buat beraya dekat UK, tak sama tu, tak ada rendang, tak sama. Alright. Apa ni? Peraya apa? Alah, macam budak-budak Malaysia yang terpaksa belajar dekat UK tu, dia orang kan ada perayaan beraya ke apa. Tak ada feel. Tak ada feel. Sekarang kau nak kata Oktoberfest ni. Oktoberfest kat Malaysia kan. Alright, seterusnya Revenant bertanya, projek Gods and Monsters ni berapa tahun? Okay, jadi basically DCU Chapter 1 yang telah dibentangkan oleh Peter Safran dan juga James Gunn pada 1 hari bulan Februari dinamakan Gods and Monsters dan bakal berlangsung daripada tahun 2024 sampai 2027. Sekiranya mereka berjaya, kontrak mereka akan disambungkan sampai 2034, iaitu projek 10 tahun. So I guess there will be DCU Chapter 1, Chapter 2 dan juga Chapter 3 lah, in a sense. Alright, seterusnya Shazli American bertanya, adakah kita akan dapat Superman yang bright dan optimistik? Kita akan sambung dengan gritty Superman aka Cavill? Kalau kau tengok quote ni kan dia dah cakap masa tahun 2019 dia mengharapkan yang dia akan mainkan Superman. Dia tak suka Henry Cavill dark and gritty take. Dia suka, tapi dia mengharapkan bahawa the next Superman adalah bright dan optimistic. So kita tak tahu lagi. Dia pun tak baca lagi skrip James Gunn. So nanti sama-sama kita nanti. Tapi aku rasa offended lah sebabnya sampai sekarang masih Superman kulit putih. Aku nak Superman kulit hitam. I feel offended. Sebab dia kata sampai bila dia dominasi oleh white supremacists. So kita nak Superman hitam, loosely hitam, Lex Luthor pun hitam sepatutnya. So aku tak suka benda. I don't like it. Yang tu kau tunggu projek Elseworlds Mamat Black Panther tu, Mamat Creed tu dia kata dia berminat nak jadi okay. Aku nak ni represent lah. Aku nak Riddler orang Melayu. Teka-teki, teka-teku. Tak ada kerja. Seterusnya off topic, Kai Anwar bertanya, pasport dah tak nak review ke Superman Louis? Unfortunately aku tak tahan dia punya pacing macam Hanat. Kejap cuti seminggu, kejap cuti 3 minggu, cuti Olimpik lah, cuti apa kebutuh lah. Kau kalau buat produksi, siapkan satu season 22 episod terus boleh tak? Kan simple. So pasal tak tahan, aku tak cover. Walaupun Abang Ferris masih setia menonton bersama dengan Alif. Mereka kata season ender terbaru ni best gila pasal Bizarro jadi Doomsday. So aku macam baguslah. More power to you kerana kau, Kai dan Ferris dan Alif masih setia menonton dan enjoy. You know, tak salah. You know, aku tak tengok pun tak salah, korang tengok pun tak salah. Yang penting kita semua enjoy. That's it. Dan seterusnya Arif Fadli Lokman bertanya, Superman yang baru ni adakah ikut komik dari segi karakter? Well, kita tak nampak skrip langsung. Dia kata James Gunn kata dia base it on apa yang komik Grant Morrison tu apa? All Star. So agak susah nak cakap ikut komik ke tak, pasal we haven't seen, diorang tak shoot lagi pun. Diorang akan shoot tahun depan, Januari 2024. Diorang baru casting je. So tapi itulah kalau tengok James Gunn punya post gambar tu dia ambil cover gambar Superman All Star lah. Frank Whiteley punya lukisan tu kan.
So tapi kalau dia ambil, maybe dia tak, biasalah Hollywood takkan ambil sebiji-sebiji lah kan, dia akan ambil sikit-sikit lepas tu dia ubah lah. So aku rasa kalau dia ambil inspired by All-Star pun not bad juga, sebab dalam All-Star tu dia macam Superman macam cerita yang baru juga, dia bukan sambungan daripada ni, dia macam reboot jugalah somehow in a way. Lois Lane pun tak kenal lagi siapa Superman, Clark Kent Superman pun tak ada lagi. Kat situ dalam buku tu baru ada ni. So kalau digunakan tu pun aku rasa tak ada masalah. Tapi mengenali Hollywood, dia takkan ambil sebiji lah, always akan tukar. Tapi kalau dia ambil the essence, okay lah. Yes. Alright, last 2 questions daripada Shin Satsu yang bertanya, adakah akan ada movie Batman vs Superman lagi? Well, based on DCU Chapter 1, pelan James Gunn dan juga Peter Safran dari 2024 sampai 2027, dia ada 5 seri TV, dia ada 5 filem. None of it is Batman vs Superman. But never say never, maybe dalam DCU Chapter 2 akan ada Batman vs Superman, maybe ada Justice League. Kita tak tahu apa plan James Gunn dan Peter Safran untuk DCU lagi beyond 2027. Seterusnya Amir Dubuah bertanya, adakah BuzzPop akan layan animasi My Adventure with Superman? Aku dah tengok trailer dia agak kawaii, dan maybe aku akan tonton dengan anak-anak saudara aku yang berumur 11 dan 9 because diorang semua wibu. So maybe aku boleh perkenalkan Superman kepada diorang, pasal diorang memang kaki Ghibli je, hari-hari tengok Ghibli. Oh, Ghibli best gila. Kirim salam, kirim salam. Apalah yang adik aku ajar dekat anak-anak dia ni. So, Bagus. Adik kau apa soal uncle yang bagus. Aku nak ajar, jadi uncle yang bagus, ajar dia orang ke arah DC dengan tengok My Adventure with Superman yang nampak macam anime ni. So I can wait. Kemudian Amir Syam bertanya, Nick, Batman siapa dia? Menurut James Gunn minggu lepas, casting untuk Batman tidak akan dilakukan anytime soon kerana filem Batman iaitu The Brave and the Bold adalah filem ketiga ataupun keempat hanya pada tahun 2027 ataupun 2026. So sekarang dia hanya fokus full time kepada siri animasi Creature Commando, which is currently in post production, dan juga kepada filem Superman Legacy, which is currently in pre-production. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen pertama kita. Sekarang kita akan bincangkan berita menarik kita yang kedua. Alright, so berita menarik kita yang kedua adalah tentang delayed Spider-Man Beyond the Spider-Verse. Jadi kita dapat nampak ini adalah reaksi penerbit Phil Lord dan Chris Miller bila ditanya tentang kebarangkalian filem sequel animasi Beyond the Spider-Verse ke pawagam pada 29 Mac 2024. Mereka mengatakan, we're going to make the time necessary, or we're going to take the time necessary to make Spider-Man Beyond the Spider-Verse great. We won't back into a release date that doesn't fit. Jadi setakat ini filem Spider-Man Across the Spider-Verse adalah filem terlaris bagi Sony Pictures Animation Studio dengan kutipan sebanyak US 607.3 juta di pasaran box office sedunia pada minggu kelimanya di pawagam. So berita yang agak sedih pasal nampaknya Beyond the Spider-Verse akan delay. Menurut pelakon, apa dah nama pelakon tu yang jadi Spider-Gwen tu, Hailee Steinfeld, dia mengatakan bahawa dia tak ada voice acting langsung pun untuk Beyond the Spider-Verse pasal skrip pun tak siap lagi. So soalan pertama adalah untuk Munif ya. Apakah pendapat anda tentang kebarangkalian filem Beyond the Spider-Verse tidak ditayangkan pada 29 Mac nanti? Adakah anda rela menunggu lagi 5 tahun sebelum Beyond the Spider-Verse siap? Memandangkan jarak di antara Into dan Across memakan masa 5 tahun. Silakan. So aku definitely fall on the side yang aku rela tunggu lagi lama daripada cerita tu rush atau keluar jadi tak best. And kita dah ada banyak dah pasal trilogy yang rosak pasal nak kejar that release window, nak turut-turut every year ada, in the end keluar memang sampah. So this trilogy needs to be protected at all costs lah, so to speak. Sebab dua movie dia memang bukan saja best tapi groundbreaking. So yeah, it be wah, imagine the disappointment kalau the last movie tu was rushed and completely tak best. I mean, how heartbreaking would that be?
So biarlah kau kena tunggu lama sikit ke apa pun. Tetapi I'd like to post another angle lah to this story. Sebab gaya dia orang cakap tu macam war script tak siap lagi, maybe dia akan lagi lambat pasal sebelum ni took 5 years, maybe it'll take another 5 years benda semua. But we all know the reason why. It's because Secret Wars keluar 2027. Aku rasa that is definitely the main factor tau sebenarnya. As aku pernah cakap dulu and banyak kali dah cakap, sebab Secret Wars kena ada kalau bukan Ultimate Universe pun, but a universe yang Miles Morales populate. Sebab MCU is not gonna suddenly add another movie and nak build the Ultimate Universe or have their own Miles Morales, not happening. So logistically dia akan make more sense untuk guna the world yang Sony dah create, and itu akan play the role of the Ultimate Universe, langgar dengan MCU untuk jadi Secret Wars. So it makes so much sense on so many levels. So aku memang rasa this delay is not really pasal production, sebab bagiku it doesn't make sense juga, sebab we've heard the news yang kononnya dikatakan Across and Beyond it was supposed to be one movie, and then they decide to break it up kan. So macam mana kau boleh kata if they had the intention of making this thing one movie, no way satu apa pun storyboard, konsep art tak ada untuk Beyond. Mesti dah ada. Mesti the grassroots, the foundation tu mesti dah ada. And kau ingat dia nak buat tiba-tiba out of the blue Spot ni jadi the main villain without planning. Sebab this storyline and even anything about Spot pun bukannya ada dalam komik. So it's not like depa ada kita ada path untuk follow, kita tak buat skrip lagi, yada-yada, tak ada hal lah. No. Sebab this is an original creation now, plot ni untuk Spot. So masa dia decide untuk buat Spot jadi main villain, endgame tu dia dah tulis dah. There is a story, aku rasa. There is an ending, dia dah nampaknya. Cuma sekarang ni sebab logistically or schedule wise, aku rasa dia nak bagi match dengan 2027, which is speculated to be Secret Wars punya release. So whatever the reason is pasal delay ni, bagi aku dia ada pros and cons lah. On the good side, hopefully as kita tunggu lagi lama, the quality will become better. Sebagaimana kita macam Nick cakap dia, kita tunggu 5 tahun baru kita dapat Across. Tapi at the same time, kadang-kadang bila melarat ni, dia boleh jadi production development hell juga tau. So yang tu pun kena watch out, sebab ada some movies, some video games was in development for 10 years pun, bila keluar still feel rush and tai quality dia. Sebab kadang-kadang bila lama-lama tu, it's not dia macam develop in quality and in peace tau. Boleh jadi sebab bergolak juga. So this is the worst outcome yang kita harap takkan menimpa the team behind this Spider-Man trilogy lah. And on another positive, kita balik ke positive side pula, bagus tunggu ni pasal hopefully dia boleh bagi the VFX team this time some reasonable deadline, ample rest and a logical work schedule. Harap-harap. So korang bayangkan lah, sedangkan nak buat Across tu pun 5 tahun tu pun dah banyak gila dia punya VFX, dia bekerja overwork lah benda semua kan. Bayangkan kau nak pula movie ni tahun depan keluar. So that's crazy man. Pasal this reason juga aku pun empathize dengan the guys yang kena buat all the artworks, all the 3D, all the animation ni. Okay juga kalau tunggu lama pun sebenarnya. Give this guy some breathing room lah. Okay, lepas tu on aku punya berbalik pada kerisauan pula sikit. Aku harap this extension of time ni does not involve macam MCU punya meddling lah. Ni complete speculation lah. Tapi sebab kalau betul dia nak connect movie ni to Secret Wars, aku rasa there must be some narrative points yang di MCU nak
the movie Beyond ni to meet or at least meet halfway ke, or at least probably some narrative demands apa tak sure kan, but dia mesti ada something, dia ada texture, they can touch each other. Sebab kalau betul dia nak continue into Secret Wars, the MCU mesti akan some input yang akan bleed into Beyond the Spider-Verse, even as a post-credit scene. Cuma aku berharap that MCU punya influence tu tak kacau what the original creative idea for the ending was lah for this final movie ni. So itu je lah concern aku. So yeah, there are the good things, which is more room to develop a quality movie, more time for the VFX team untuk buat kerja in a logical punya workflow, work schedule. But at the same time, just harap-harap kalau betul join a Secret Wars, the MCU tak influence the movie's ending sangat sampai kacau the original creative intention of Beyond the Spider-Verse. And itulah, to end this, aku just reiterate aku punya stand lagi. Aku really believe this delay is mostly pasal Secret Wars. I have a feeling narrative wise, logistic wise, logical wise, timing wise, it fits, it checks all the boxes. Aku quite yakin dengan teori aku ini. So itulah, we'll see when it happens. Sama-sama kita nantikan. Alright, soalan seterusnya adalah untuk Duan ya. Apakah pendapat anda tentang produksi Across the Spider-Verse telah dikritik oleh laman vulture.com kerana ura-uranya bahawa 100 daripada 1000 animator yang terlibat dengan filem Across dalam tempoh 5 tahun telah meninggalkan produksi selepas dikerah bekerja selama 11 jam sehari, 7 hari seminggu selama 5 tahun. Silakan. Aku rasa benda ni, masalah ni kat Hollywood, bukan kat Hollywood je lah, mana-mana pun memang masalah production ni memang banyak lah kan. So benda ni dia takkan cerita dekat media lah, apa semua dia akan tutup lah kan. Kau akan nampak yang best-best je lah. So dekat Hollywood pun kita dah tahu pasal, kalau dari segi department ataupun company yang buat CGI, graphic design apa semua tu, pun tak dapat payment yang setimpal yang macam Hollywood bagi. So diorang pun buat cincai. So nak kena pula ini memang 100% animated kan. So 100% animated, so memanglah tak ada pelakon, kecuali pelakon suara lah. So benda tu aku tak tahulah payment dia setimpal tak dengan yang macam mana dia bayar, ataupun sama je nasib dia macam mana production ataupun company yang buat CI. Sebab mostly diorang tak dapat payment yang setimpal lah. So kalau diorang dapat terima nasib yang sama, so mungkin tu satu sebab kenapa ramai yang belah lah. Maknanya kalau kau tengok, kau rasa puas hati dengan Across the Spider-Verse, kau kata lawa lah apalah, walaupun ada some yang aku rasa terlampau striking sangat lah, sampai ada yang sensitif dengan mata sensitif, dia akan sakit mata lah kan. Kalau kau rasa semua tu lawa apa semua, perfect lah apa semua, kau bayangkan diorang pekerja tu dah bagi all out, bagi best, tapi kenapa diorang belah? Selalunya mesti sebab tak puas hati lah, payment lah. Semua benda kena dengan payment. So kalau kau dah bagi all out, so penonton pun puas hati, kalau kau punya bos bagi payment yang setimpal, tak ada sebab kau nak belah kan. Mesti ni, tapi sebab kalau kau dapat apa yang kau tengok ni puas hati, tapi kau belah, selalunya 80% sebab payment. Dia diorang takkan stay. Sebab apa? Siapa nak buat kerja kau bagi kerja all out tapi payment tak seberapa kan. Buat apa kan, baik kau cari peluang kat tempat lain kan. So aku rasa mostly kalau diorang belah selalunya pasal payment lah. Kalau sebab lain tu selalunya minor. Dalam bisnes apa-apa pun semua kena dengan duit. So Jeb pun dah pernah cakap buat kerja ikut payment. So macam kalau kau tengok The Flash punya production, CGI dia teruk gila kan. Sebab ada salah seorang bekas pekerja, dia mesti
Dos ni cakap, dia dedahkan lah. Dia kata, director dia kata memang, kalau kau tengok CGI dia buruk, memang sengaja. Memang dia intended tu nak buat buruk macam tu sebabnya memang kita sengaja. Itulah macam mana Barry nampak kalau dia tu semua butuh lah. Dia semua lancau. Menipu lah. Kau tak percaya dia orang. Kesian dia orang. Semua menipu lah. Itu semua memang sebab apa? Payment tak dapat. Sebab kalau kau tengok, kau tunggu The Flash punya end credit, dia punya department CGI apa semua tu banyak gila. Macam dia sub kan tu, banyak company tau. Ada orang buat Flash punya ni, ada buat action, ada buat ni apa semua. Ada, tapi yang production company yang buat muka orang tu, memang itu yang tak dapat payment. Tu dia bagi sampah sekali. Sebab tu dia bagi alasan, tu memang kita intended tu, kita sengaja je buat macam tu. Dia betul. Lepas tu ada apa, salah seorang pekerja tu dia dah X lah. Dia beri apa, pendedahan. Dia kata memang sebenarnya memang apa nama, dia masa kat production tu, dia kata memang apa nama, macam payment, sebab payment tak cukup semua, so diorang sengaja buat buruk macam tu lah. Buat apa kau tak bagi ni apa duit yang cukup, macam mana kau nak generate benda tu dengan duit yang sikit kan. So itu yang kau dapat. So diorang pun guna juga benda tu, dia jadi bodoh lah. So itu yang bagi aku tu pekerja yang bijak. Maknanya dia buat kerja ikut payment sikit, kau itu yang kau dapat. You pay peanuts, you get peanuts. Tapi yang Across Spider-Verse ni, aku rasa telah dijanjikan bulan dah bintang lah. Maknanya kau buat dulu, payment akan datang besok, aku jangan risau. Kau bagi all out dulu. So diorang agaknya dah kena janji-janji manis, dia buat all out sekali. Memang tak seberapa pun semua, tapi yang dapat praise semua producer lah, apalah kan. Bagus kan. Itu orang tak apa-apa. So kalau kau kat tempat diorang pun, kau akan rasa kena game lah, kena scam lah. Kau tu sekali tak dapat. So apa kau tunggu lagi, kau belah lah. Tapi The Flash punya gang team, dia orang bijak. Kau payah macam ni, aku bagi banyak ni. Itulah beza dia. Yeah man, yeah. Aku rasa kita boleh expect dalam 2024, 2025 ni lagi banyak filem akan ada CGI sampah macam The Flash. Bila animator mula memberontak dan akan merosakkan CGI VFX semua. Macam tu lah. So kita ada beberapa soalan menarik. Pertama, Rahman bertanya, ada kemungkinan tak Spider-Man Beyond the Spider-Verse akan jadi seperti filem Endgame dan dengan No Way Home? Well, aku harap satu benda lah. Aku harap cerita ni tak tergantung. Dia akan ada satu penghabisan yang ultimate untuk Miles Morales, Miguel O'Hara dan juga Spider-Gwen, dan maybe membuka cerita-cerita baru untuk watak-watak ni. So, will it be as epic as Endgame and No Way Home? Aku tak tahu. Maybe kita kena tunggu lagi 5 tahun baru dapat jawapan. Seterusnya, Shin bertanya, adakah Miguel O'Hara akan dapat suit baru dalam Beyond the Spider-Verse seperti yang ditiskan yang dia akan ada suit putih? Hadi pula. Duan nak cakap apa tentang ni? Dalam komik dia ada baju putih. Mungkin ada lah sebab putih merah. Sebab Spider-Man memang banyak suit. So Miguel ni pun tak terkecuali, mesti adanya. So suit tu pun semua ada function, tapi aku tak tahu lah function apa kan. So setiap suit ada function. Macam Spider-Man, macam Peter Parker, kalau dia ada armored, so lepas tu dia ada yang Future Foundation. So dia ada, so banyak, semua setiap suit kau tengok dalam Tom Holland pun, setiap suit pun macam ada function masing-masing kan. So macam Miguel pun kalau dia ada buat suit baru, confirm lah ada function apa semua kan. Lagi dia animation kan, dia tukar je lah, dia lukis lah lain. Sekali dia nak buat apa kan. Kalau ada function dia lah, tak ada lah. Aku ada teori pasal ni. Sebab kita tahu kalau kita tengok the first two movies of this trilogy ni, dia memang big on dia punya visual and artistic symbolism kan. So aku rasa kalau eventually dia buat Miguel pakai dia punya iconic red and white suit dia tu, they probably untuk display a change of heart atau change of character. Sebab sekarang dia very totalitarian, my way or the highway, aggressive and uncompromising. So tu dalam trademark suit biru merah dia. Tapi maybe something akan happen in the last movie yang membuatkan dia jadi more flexible, more tengok perspektif orang.
Lepas tu untuk symbolize that change of character tu, macam dia dah literally jadi a different Spider-Man kan. Boleh jadi dia akan buat lah some kind of plot device yang menyebabkan dia tukar dia punya suit, but at the same time tu symbolic of him finally switching, so to speak, dia punya moral punya compass itulah. That they could be used to do that juga lah. Again, artistic visual representation of feelings kan. Menarik. Tapi kalau korang perasan suit yang betul-betul bertukar dan ada function, kalau dalam animation macam si Munif cakap dia kalau tukar sebabkan ada punya feeling lah apalah, dia bukan sebab function tau. Sebab korang dia agresif jadi pasif macam tu kan. Dia bukan sebab shoot tu sebab ada function, tak ada. Kalau kau tengok live action mesti ada function, tu logik dia lah kan. Animation tak perlu. So tapi dalam Spider-Verse ada seorang yang ada function. Kau tengok siapa siapa yang budak Jepun tu, yang dia punya Spider-Man robot tu. Mecha dia tukar. Penny mecha dia tukar. Masa aku tengok yang first, mecha dia bulat, macam baik, dia pun muka dia happy. Yang second aku tengok muka dia dah muram, tapi dia mecha dia dah macam mecha macam Gundam lah sikit kan, hampir kepada Gundam kan. Evangelion je aku. Evangelion lagi ganas lah kan. So dia nampak pertukaran kat situ. So aku nampak itu memang lagi power lah kan. So kalau nombor 3 aku tak tahu lah mereka ada macam mana. Aku dah Evangelion lepas ni aku tak tahu lah dia performance belakang aku tak tahu lah. Yang tu ada berkaitan dengan satu tragedi yang terjadi pada diri dia, di mana robot Venom telah memakan kawan baik dia dan juga anme dia. So ada kaitan backstory kenapa dia tukar daripada robot bulat tu kepada robot Eva, dan kenapa dia daripada girang menjadi muram. So itu backstory yang sedih gila babi guys. Alright, seterusnya Shinsatsu bertanya, adakah Beyond the Spider-Verse last movie untuk Miles Morales? Well, menurut penerbit Christopher Miller, dia mengatakan this will be the last animated film untuk Miles Morales. Tapi pasal judul dia adalah Beyond the Spider-Verse, maybe lepas ni kita dapat live action. Hanya waktu akan menentukan sebenarnya. Seterusnya, berapa jamkah movie Beyond the Spider-Verse? Well, skrip pun tak ada lagi, tapi I think it will be close to 3 hours lah kot, logically. Pasal kau nak tie up so many storylines, so many subplots, 3 jam. Tapi kalau kau tanya aku kan, Beyond the Spider-Verse, ada orang tanya kan, adakah Beyond the Spider-Verse akan jadi macam Endgame dengan No Way Home kan? Aku rasa agak susah lah, sebabnya kau tahu cerita pasal Spider-Verse ni memang fokusnya dekat Miles tau. So kau tengok nombor across ni pun kau nampak memang fokus dekat Miles. So dia dah at least nombor 1, setiap karakter yang ditunjuk walaupun tak ramai, ada dia punya moment screen time untuk menyelah tau. So nombor 2 ni tak ada, semua fokus kat Miles je. Tak ada sikit lah, Gwen sikit, ni sikit, yang Spider India pun tak banyak. So lebih fokus kepada Miles. So kalau kau fokus kat satu karakter, kau takkan dapat outcome yang biggest event. Macam mana Endgame, kau dah kenal semua karakter yang dah beratus-ratus karakter tu. Macam No Way Home pun kau dah kenal Andrew, kau dah kenal Toby. So macam dia punya build up tu dah establish tau. So macam ni, kau masa first yang kau dah establish the karakter yang different tu. So second tu kau fokus kat mana seorang. So kalau dia punya ending tu, kau takkan rasa event tu besar. Sebab apa? Kau akan jadi fokus kat seorang je, bukan event yang besar. Patutnya event tu semua orang ada dah ada dia punya masa dia macam dia menaik lah. Masa dekat movie nombor 2 tu kau dah build up diorang punya masing-masing. So nombor 3 tu dia punya ultimate lah, bukanlah fokus dekat seorang je. So aku rasa agak susah lah, sebab lagi pun dia 3 movie je kan. Kalau kau tengok macam Endgame dengan No Way Home kau boleh ambil Spider-Man punya lama movie. So movie tu banyak, kau dapat ada outcome macam tu. So 3 movie aku tak cukup lah. Munasabah juga apa yang kau cakap. I think maybe dia akan jadi mini Endgame je lah kot, maybe mini je lah, fokus kat seorang. Dia Spider-Man dah ramai, tapi dia tak ada screen time yang kau boleh bagi dia ni ada tau. Even though dia tak bagi banyak screen time kat Miguel O'Hara, walaupun dia bagi Miguel O'Hara jadi orang jahat pun, ramai orang dah tak suka.
Tapi itulah dia tak establish lagi, dia tak explore lagi tau. Kalau dia explore lagi aku rasa memang lagi best lah. Sangat fokus kat Miles, aku macam macam tak best jugalah kan. Sebabnya kata crossover tapi macam cerita pasal Miles, aku tukar nama je. Spider-Man Miles Morales je. Alright, so kita ada 4 lagi soalan. Soalan seterusnya, soalan menyimpang daripada Wan Faris. Red Sonja akan ada movie. Apakah pendapat panelis? Movie betul. Komik dia lebih kepada cheesecake. Dia takkan nak tunjuk awet pakai bikini je. So kurang plot. So aku tak minat nak baca komik-komik Red Sonja. Plot dia ada ni. Plot dia ada. I watching for the plot. The plot is there. Kau nampak dah plot dia tu. Plot dia dah ada. Tapi confirm ke jadi Red Sonja ni? Sebab Red Sonja ni dah lah under dynamite. Aku tak rasa dia akan buat movie lah. Dulu Ross McGowan kot nak jadi Red Sonja masa dia berlakon Conan kan. Conan masa dengan Jason Momoa kan. Dia jadi Red Sonja. Tapi Red Sonja ni macam dia, sebab dia dynamite, dia indie. Dia popular dekat komik punya scene sebab karakter tu seksi. Dan cerita dia pun orang tak baca, orang beli komik Red Sonja macam aku pun beli Red Sonja. Aku beli bukan aku nak baca. Aku beli sebab cover je. Cover dia lawa. Cover dia lawa, cover dia seksi. Itu je. Aku tak pernah buka Red Sonja aku baca, tak pernah. Dengan Vampirella pun. Lepas tu bila kau buka cerita dia pun tak best pun. Tak best pun. Dua tu sama. By the way, aku dah check menurut laman artis.com pada bulan November 2022 tahun lepas, Red Sonja is an upcoming American sword and sorcery film based on the Dynamite Entertainment comic book of the same name, starring Matilda Lutz as the title character. The film also stars Wallace Day, Robert Sheehan, Michael Bisping, Martin Ford, Elizabeth Tengu, Rona Mitra and Veronica Perez. Ni semua macam stok kau buat filem dekat Croatia je selama 3 bulan dengan bajet. Aku rasa dia direct stream kot. Aku rasa ni sampah tu. Aku tengok dia confirm lah. Sebab Michael Bisping tu UFC fighter. So selalu ambil macam fighter ni lah, dengan pelakon tak kenal ni lah. Selalu memang cerita murahan lah. Dia macam ni lah, macam kalau kau pernah tengok cerita Conan the Barbarian yang Jason Momoa berlakon, macam tu je lah. You Ball jadi punya director, kau faham je lah. Memang great B. Masa tu zaman tu tak ada stream lagi Tapi aku rasa Sonja ni takkan masuk wayang lah. Kalau masuk wayang memang rugi lah. Baik kau direct tu stream je. Kalau dia nak buat jugalah. Tapi itulah. Kau kena tahu Sonja ni yang jual cerita ni sebab plot dia tu. Kau kena fokus situ je lah. Ada dua plot je. Itu je lah modal lah. Seterusnya, last 3 question. Shikamarul bertanya, animators dan pekerja-pekerja belakang tabir tak ada union kan? Kalau tak, boleh buat animator strike kot. Dia macam ni lah. Kalau job tu animator LA ataupun US ataupun Canada tak nak ambil, diorang pergi je South Korea, diorang pergi je India, dia datang ke Malaysia. So Malaysia kau nak buat union macam mana? Kau nak buat union macam mana? Takkan seluruh dunia punya animator nak kena buat union. So agak susah. Diorang tak boleh buat writer strike, diorang tak boleh buat actor strike. Diorang akan terus dizalimi dan menjadi hamba kepada studio-studio Hollywood selagi they put up with this bullshit. Dia orang cuma boleh berjuang sebagaimana the VFX team dalam Flash tu berjuang. Itu cara dia. Buat baby buruk, buat kepala buruk. Guerrilla warfare. Yeah. Kau bayar peanuts, kita kasih peanuts. Macam teori Duan tadi aku suka. Alright, seterusnya Shin Satsu bertanya, adakah korang rasa watak Miles Morales daripada Earth 42 yang menjadi Prowler sebenarnya baik macam Miles Morales tadi? So kita dah dapat pengesahan di Twitter oleh mereka yang membeli artbook The Art of Spider-Verse bahawa Prowler ataupun Miles Morales daripada Earth 42 sebenarnya adalah seorang vigilante. Dalam satu dunia yang chaos, kau kenalah jadi ganas untuk melawan balik that chaos. So dia bukan orang jahat, dia sebenarnya vigilante ya guys. Anti-hero. Yes. Ni. Itu aku cakap, kau dengar, I said it here first. Kalau salah kau diam-diam lah. Kau betul kau ingat aku yang cakap.
not only is Prowler tu vigilante tau. Aku rasa the big bad yang bagi dunia dia orang jadi macam tu is Miles Morales punya clone tau. Macam dalam komik yang ada kejap yang aku kata Selim kan. Not Selim bro, fuck Selim. Aku tak nak Selim, okay? Idea paling bodoh dia pun komik. So dia memang aku rasa bro itu tak. So macam Miles tag team dengan Miles lawan Miles tau. Baru Spider-Verse. Bodoh lah. Duan, bodoh lah. Miles Morales jahat ialah terbalik of Miles. S-E-L-I-M. Selim. Idea paling tak kreatif daripada Marvel Comics. Bodoh gila siap. Tapi ni betul loh. It's a canon event bro. Bukan Salim Selim lagi teruk. Aku cakap kalau salah kau diam-diam lah. Kau betul kau ingat aku cakap dulu sini. Alright guys, so dengan itu berakhirlah berita kedua ini dan kita akan ke berita menarik kita yang terakhir. Right, untuk berita menarik kita yang terakhir malam ini adalah tentang Tron arrest casting news. Jadi pelakon Jared Leto bakal membintangi filem Tron Arrest bersama pelakon Greta Lee, Jodie Turner-Smith dan juga Evan Peters. Sinopsisnya adalah Tron Arrest focuses on the emergence of a sentient program from the grid that crosses over into the human world, which is not ready for contact. Produksi akan bermula pada bulan Ogos 2023 di Vancouver, Canada, dikelolai oleh pengarah Joachim Ronning yang terlibat dengan Maleficent, Mistress of Evil dan juga Pirates of the Caribbean 5, Dead Man Tells No Tales. Berdasarkan skrip oleh Jesse Wutigau yang membuatkan It Runs in the Family dan juga The Crow, serta Jack Thorne yang terkenal dengan franchise Enola Holmes dan juga His Dark Materials series daripada BBC. Jadi aku ada dua soalan untuk segmen ni. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang pengumuman Tron Arrest, satu sequel kepada filem klasik Tron daripada tahun 1982 dan juga sequelnya Tron Legacy daripada tahun 2010 bakal mengetengahkan pelakon Jared Leto. Kemudian diarah pula oleh pengarah Pirates 5 berdasarkan skrip oleh penulis The Crow reboot dan juga penulis franchise Enola Holmes di Netflix. Macam bakar itu ke arah kehancuran je ni. So, apa pendapat kau? Silakan. Okay, dia macam ni lah. Aku rasa to the casuals kan. First kali bila kau nampak nama Jared Leto kat itu, kau mesti dah equate dengan oh no, this is gonna be shit kan. Sebab unfortunately he was involved with a couple of high profile bombs. Tapi I have to say, aku rasa this is sort of in defense of Jared Leto lah kan. Kesian dia, biarlah ada seorang dua defend dia kan. Daripada kau risau Jared Leto tu, macam ni cakap, kau patut first kali bagi aku is the director, which is Hakim Ronning. Nama I think is that Hakim Ronning. Dia macam mana, aku ni I'm a very judgmental guy tau. So, macam sorry to say lah. So bila aku tengok kau punya body of work pun tak banyak. Dah tu macam buat movie hampir. Lepas tu macam you some foreigner kan. Macam you know bukan American or British. Bukan kata American or British are the only ones who make the best movies. Tak. Tapi in you know in mainstream entertainment kan, kalau kau cakap pasal that assurance tu is not someone randomly from Norway tau. And aku punya prejudice lah, aku admit, aku punya prejudice was proven right when Marvel announced some unknown New Zealander nak pegang Thor dulu tiba-tiba. And I was right. It did became bad. Taika kan. So yang ni just some Norwegian guy. And bila kita tengok benda yang dia pernah buat is Maleficent, which aku memang tak tengok sebab tak berminat langsung. But I did watch Pirates 5, which really sucked. And I'm not alone pasal Rotten Tomatoes critics bagi 30%. And usually kalau kritik 30%, fan akan 90% kan. Tak, fan pun bagi 60%. So it was basically agreed by critics and fans yang Pirates 5 tu memang tak best lah.
And these are the only two notable movies that our Norwegian friend tiba-tiba ni pernah buat. And sekarang dia nak direct what aku assume is the final movie of, you know, what is supposed to be a beloved punya trilogy. So, jangan cakap saya Leto. Kau cakap saya director dia saja pun dah very, alamak, agak merisaukan. But okay. Kalau nak optimistik pula, dulu okay, Thor Ragnarok semua orang kata best. Walaupun Taika tu is some unknown New Zealander, tapi okay, pasal dia punya writer dia was still the previous person who helmed the Thor movie, so the story tu still stood lah, basically. So untuk yang untuk yang Tron Ares pula, kita tengok siapa dia punya writers. So itulah, I mean, aku tak tahu how the Crow punya team will fit dengan, you know, how writing in the Crow would help to do this very super futuristic but cyberpunk-ish. This is the Crow reboot not the Crow from the 90s. Yes. The Crow reboot kita takkan tengok lagi until 2025. Exactly. So not only is this out of tone, so kau tahulah at least the Crow tu what's the tone kan. And this is the Crow yang unproven tau, yang kita tak tengok pun lagi tau. So don't know how that's gonna look like. But aku for sure tak berminat and tak tengok that Enola Holmes. So there is nothing dalam the writers and the directors punya resume yang aku suka. And they could surprise me, of course. But kalau kau sebagai seorang interviewer kan, kau nak interview staff baru masuk office kau dan kau tengok resume dia and there's nothing you like, so obviously dia sedikit merisaukan di situlah. Lepas tu kalau kita nak cakap pasal the story itself, the first movie memang klasik lah, way better than the second movie, Tron Legacy. Tapi the Tron Legacy movie pun was not bad sebab dia sajikan kita with some really eye-popping visuals and action, so memang best. Cumanya one thing aku risau pasal Tron Ares it seems to either repeat or continue daripada the end game of the second movie tau, which is diorang daripada dalam the grid tu nak keluar into the real world kan. Aku risau pasal in the movie that was to me the weakest part of Tron Legacy tau. Sebab bila ditunjuk macam army dia orang yang kononnya nak keluar into our real life ni, there must have been just like 5 dropships and semua orang macam pakai tombak tau. So they would be decimated by the Singaporean military even. So tak tahu kalau dia nak continue with this plot point, which is dia orang daripada the grid tu datang to the real world, aku harap dia buatlah bagi, you know, the scale and the threat tu nampak macam boleh do something to the governments of our world, which a dozen of them are nuclear powered tau. So bagi rasa that threat tu is real kalau benda ni akan jadi the central theme of the show lah. Okay, so itulah bagi aku, tak sebut lagi pasal Jared Leto, tapi these are all the things yang yalah bagi aku is lagi merisaukan daripada kau fikir what Jared Leto punya performance gonna be in this movie lah. Okay, so finally now we talk about Jared Leto himself, who aku honestly cakap personally feel he has been receiving some unfair hate of late lah. So bermula aku vividly ingat bermula daripada Suicide Squad kan. Tapi kau kena ingat kan, he was barely in the Suicide Squad. So kalau kau nak pin the failure of that movie tu on him is a bit unfair sebab kita tak dapat tengok his character in its entirety. Kita just tengok snippets, just tengok rupa dia on the surface macam tu, and then most of it tak masuk in the movie pun. Also, another that obviously Morbius. Tapi you could say the worst parts of Morbius was not because of Jared Leto pun sebenarnya. Dia memang poor action choreography, poor writing, poor direction. If anything, Jared Leto did his effort in looking the part like a live action Morbius kan. So not his fault jugalah.
And finally, it's a bit sayang semua orang just ingat dia pasal all his bad movies, when Jared Leto, dia punya body of work has been in either at the minimum entertaining movies and at the maximum cult classics yang critically acclaimed. So he was in The Fight Club, he was in Blade Runner, he was in American Psycho, Requiem for a Dream, even the Urban Legends, which aku quite enjoyed, Thin Red Line, Dallas Buyers Club, tak payah cerita lah, where he actually won a Golden Globe and Academy Award. So, I mean, you know, macam aku pun not a fan of that movie lah, but you know, at least you could say the guy can act and he didn't always star in that. So bagi aku, if you want to be worried about Tron Ares, it's not on Leto lah. It's on the directors and writers. So aku sangat risau sebenarnya. So if they can surprise us, this can be good. But if they, you know, perform as per what their resume has shown us, then sedih lah. It's just another, chalk it to another classic Disney trilogy going to the shit. Itulah macam Disney pilih orang-orang yang dia dah pernah ambil kerja untuk murah. Macam Joaquin, kau pernah buat Pirates 5 yang hancur tu kan? Mainlah buat Tron 3 ni sekejap. Main lah. Gitu lah kan. Alright, seterusnya untuk Duan, apakah pendapat anda tentang Disney milking the last franchise yang mereka miliki, Tron, setelah mereka gagal dengan franchise MCU, franchise Star Wars, franchise Indiana Jones, franchise Willow, semua dah slowly ke laut di pasaran box office dunia. So, apa pendapat kau? Bagus lah sebab franchise yang dia buat remake tu live action pun dah ni banyak sangat buat agenda pun dah bagi aku tak berjaya lah kan. So elok lah dia hancurkan franchise yang sekir baki ni. Patutnya casting dia tu patutnya kena ada dia punya main character kena black trans people. Tu sepatutnya yang orang pilih lah. Kalau betul-betul ya, kau pun kat dalam Tron kan, kau dalam dunia game patut bukan manusia betul. Dia dah adalah data lah apa semua. So kena ada, dia tak ada gender lah, dia patut binary. Damn berlancau semua tu. Tu kalau betul nak buat kita, aku pakai kat Tron. Kau bagi all out. Kenapa kau nak takut kan? Lalang dah nak hancur kat tu lah. Aku nak tengok Disney all out work. Aku tak nak dia acah-acah ke ni, tak ada. Kau bagi all out, bagi puas hati. Apa kau simpan? Kena pula tu Tron pun cerita pasal dalam game. Memang tak ada kena-mengena. Sebab nombor 2 pun, sequel dia pun sebenarnya tak berjaya sangat. Dia nak main dengan nostalgia. Cuma yang orang suka, yang orang respect dia adalah sebab dia punya CGI dia apa semua semua cantik lah kan. Cuma Jeff Bridges punya the age tu macam masa at that time macam ada kartun sikit lah. Dia tak smooth lagi lah. Tapi lain semua okey. Cerita dia punya studio dah lawa, CGI dah lawa. Cuma cerita Tron tu aku tak tahu lah, maybe masa Tron zaman 70s ke 80s dulu, at that moment benda tu baru, so orang jadi seronok. Ya, tapi bila Tron 1982 masa zaman tak ada CGI lagi, tak ada CGI. So they had benda tu macam every single scene. Benda ni kan, so orang jadi excited tau. So bila dia buat sequel, actually jalan cerita dia tu macam kosong tau. Dia ada jalan cerita, tapi dunia dia tu dalam 8-bit tu kan, walaupun dia dah buat cantik, ada neon punya light apa semua, somehow jalan cerita dia macam kosong tau. Dunia dia tu macam banyak lampu je. So macam tak ada yang atraktif sangat. Macam kosong. Tak adalah kata dia tak best, jalan cerita dia cuma macam kosong. So tak dapat menarik ramai orang lah. Tapi untuk fan Tron, somehow in a way dengan nostalgia lah kan. So dia seronok kat situ lah. But then so kat situ dia sebenarnya dia tak buat office sangat pun. Dia aku rasa cuma makan je lah kan.
So bila dia buat sequel dia buat nak cukupkan trilogi nombor 3 ni, yang tak perlu, yang tak minta pun, dia just nak menjahanamkan lagi je bagi aku kan. So aku tak rasa fan tak minta pun sebenarnya. Disney pun tahu benda ni pun akan terlungkup. Tapi sebab dia dah tak ada apa benda nak dirosak kan, semua pun dah rosak. So ni yang last yang sakit baki ada. Buat je lah apa kau nak buat kan. Apa lagi cerita menarik pasal Tron kau nak tengok ni? Aku sebab kau buat Wreck-It Ralph nombor 3 tu lagi best. Dunia dia tu macam lagi colourful, lagi banyak benda. Dan Tron ni kau dah kat dalam, kau dah dunia game. Lepas tu dunia game tu adalah dunia kau game saja, kau saja tu. Yang tak ada colourful, lampu neon je. Kalau kau buat macam Wreck-It Ralph, dia dah pergi kat game lain ke apa. So nampaklah sikit dunia kau tu macam colourful sikit ke, menarik lagi. Tak apa ni kau kat tempat kau je. Macam bagi aku macam in a way macam shot sendirilah. Sebab tempat kau tu pun tak menarik mana pun kan. So kalau kau nak teruskan juga, itu yang ready to fail dia lah. nak terbalikkan tu bro. Dia nak bawa dunia Tron ke dunia kita, di mana diorang Lagi lah boring. Ya betul. Sama macam Pixel lah, aku nak buat cerita Pixel. At least Pixel tu pun adalah kelakar-kelakar sikit kan. Dia tak jadikan Pixel kan. Macam tu lah. Tapi Pixel yang serius, lagi lah cringe. Sial, memang cringe gila. At least Pixel tu lawak bodoh kan. Orang gelak with the film, atau orang gelakkan filem tu. Jadi orang gelak. Ini kau buat tapi serius. Orang nak gelak, tak boleh, jadi cringe lah. Cringe lah. So tu cakap, alang-alang kau dah cerita ni memang dah nampak dah nak terlungkup. Kau buat work, all out work. Kau buat Tron 3 Ares, Tron 3 work terus. Ares ni tak payah mengarut dah. Alang-alang kau nak bagi all out terus. Buat hati jadi Tron lah. Jadi Tron terus lah. Saya Tron work. Itulah kan. The rise of trans. Macam tu. Aku hanya sedih yang dalam Tron 3 ni kita takkan ada banging soundtrack daripada Daft Punk. Dari tired. Dia telah bersara. So pada babi dah tak ada soundtrack Daft Punk lah. Sialah. So kita ada 2 soalan menarik untuk segmen terakhir kita malam ini. Pertama daripada Just One yang bertanya, Tron 3 ni sequel kepada Tron Legacy 2010 ke? Jawapan dia adalah ya. Cuma kita tak tahu sama ada watak Garrett Hedlund dan juga Olivia Wilde akan kembali, kerana Olivia Wilde sekarang dah jadi pengarah, Garrett Hedlund dah jadi pelakon TV je. So kita tak sure sama ada dia akan terlibat dalam storyline ni. Tapi fokusnya sekarang ialah kepada Ares yang maybe dilakonkan oleh Jared Leto, satu AI program yang mahu invade the world daripada The Grid. So kita tengoklah sama ada akan jadi kengkang ataupun tidak. Seterusnya soalan terakhir untuk malam ini daripada Amar yang bertanya, bro, mana nak beli komik kalau selain daripada Kinokuniya? So kalau dekat Shopee kau boleh cari 2 channel, iaitu Abah Comics daripada Johor Bahru. Abah menjual komik daripada luar negara kepada orang-orang di Malaysia. Satu lagi adalah The Last Comic Shop Online ataupun The Last Comic Shop Malaysia, juga ada di Shopee. Mereka adalah kedai komik fizikal yang terakhir di Malaysia, di Atria, Taman Sarajaya, dan diorang sekarang dah gunakan Shopee sejak zaman pandemik untuk menjual komik. So korang dekat mana-mana di seluruh Malaysia pun, they will deliver it to you. Selain daripada tu, Duan juga seorang penjual komik. Duan, kalau kau boleh cerita sikit tentang bisnes kau, silakan. Aku jual komik ni macam suka-suka je lah. Saya nak peluangkan masa lah. Ada lah, sebab komik aku macam, komik aku jual adalah aku punya collection sendiri. Bukan aku tak ada multiple. Ada yang multiple jugalah, tapi mostly semua satu kopi je lah. So apa yang aku jual tu mostly aku punya collection sendiri lah. Aku bukan kedai macam Last Comic Shop lah. Aku sesama macam Abah komik pun sebenarnya collection dia sendiri juga. So bawa sekarang ni pun aku pun tak tahu nak jual apa. Banyak sebenarnya patut aku dah kena jual, tapi nantilah pelan-pelan aku jual. Kalau korang nak tanya boleh lah, kalau PM aku dekat Facebook ke dekat IG ke. IG aku dah share kan, boleh kat IG kalau boleh tanya, nanti aku share lah gambar apa komik yang aku nak jual. Ada yang key, ada yang biasa. Tapi aku lebih kepada nak jual biasa, yang key selalu aku simpan lah kot. Sebab key ni mahal kan. Alright.
Selain daripada itu, kalau korang nak beli komik-komik lama, korang tak payah pergi ke Abah ataupun ke Last Comic Shop, itu untuk komik-komik baru. Komik lama korang boleh pergi ke Duan ataupun korang boleh pergi ke M-Corp Mall setiap hari Ahad. Situ memang ada selonggok orang jual komik-komik lama. Dan juga satu daripada tu dah buka kedai dia dekat M-Corp Mall, Danny Che Comics ataupun Dari Che Comic. Betul. Danny Che Comics ya. So banyak komik-komik daripada 90-an sampai sekarang, key issues, 80-an ada, 70s ada, 80-an ya. 50 pun ada, 50, 60 pun ada, tapi itu lagi mahal lah. Makin lama makin mahal lah. Dan yang terakhir sekali adalah Retro Comic Store. Retro Comic Store di Seri Kembangan. Aku tak tahu kedai fizikal dia dah tutup ke tidak, ke dia online je sekarang tuan? Sebenarnya kedai dia ada lagi. Cuma dengar cerita dalam proses nak clearkan stok. Tapi masih ada lagi, masih buka lagi kalau boleh cari. Retro Comic Shop. Boleh cari dekat Seri Kembangan kat Seri Kembangan. Kalau boleh cari, boleh pergi lagi. Sebab banyak komik lama. Aku banyak jumpa authority kat situ. Tapi sorry, aku dah kebas dulu. Adalah 3 yang sampah-sampah tu, adalah 3. Alright guys, so aku rasa itu sahaja untuk malam ini guys. Terima kasih kepada para panelis kita, iaitu Kaki komik kita Duan Yakuza dan juga Kaki Kaiju kita Munif Malek. Terima kasih. Terima kasih juga kepada korang yang sudi menonton selama 1 jam 30 minit. Join us tomorrow di mana aku dan Munif dan maybe Hadi akan membedah 3 hingga 5 trailer terbaru daripada seluruh dunia. Kemudian hari Rabu nanti kita ada Kudo and the Anime Crew bakal membincangkan Jigoroku Hell's Paradise, iaitu bersama Munif dan Jamal. Dan malam Rabu tu juga kita akan buat review Insidious 5, iaitu Insidious The Red Door selepas menonton gala premier di TGV One Utama. So itu saja untuk malam ini guys. Terima kasih kerana sudi menonton. Majulah fandom untuk negara. Bye guys.